mencof yang sangat senang dibuat ya. Hi guys, welcome back to my channel. Laura Perkas here. Hari ni saya nak share resipi chicken chop yang sangat mudah dan senang dibuat. Semudah ABC. Ayam ni ya, ayam. Saya ambil bahagian dada je, tengok. Dia ada ni tau, ada line. Saya buat macam ni supaya senang. Ada one part tu memang ada kulit. So just buat macam ni supaya dia punya rempah tu masuk kat dalam. Sekarang saya tabur garam. Garam secukur rasa. Saya pakai dalam one teaspoon ya. Lepas tu black pepper. Black pepper okay. Saya pakai dalam teaspoon ya. Ini untuk penambah rasa. Saya pakai Maggi cukup rasa. Okay, itu je. Lepas tu kasih garam. Ini tak payah nak perap-perap tau. Sangat senang. Tapi kalau kita perap lagi ni lah, lagi sedap. Biarkan sekejap. Biarkan sekejap. Okay, sekarang saya nak sediakan tepung untuk celup tu ayam nanti. Tepung gandum ya. Saya pakai satu dada ayam tadi. So saya pakai dalam 4 sudu. Sudu ya, 4 sudu makan. Lepas tu tepung ubi. Tepung ubi ni lah yang buat dia jadi crunchy. 2 sudu ya. Okey, 2 sudu. Okey. Then black pepper 1 sudu teh. Ni Sarawak punya, dia memang pedas. Setengah sudu serbuk cili. Tu tengah sudu teh garam. Si kacau eh, kacau rata. Okey, sekarang dah sebati kan? Tujuan kita saya taruh serbuk cili tu supaya dia ada rasa-rasa pedas gitu. Kalau tak pedas tak sedap. Ni spice, the spice lagi. Kalau nak beli sila hubungi dia dekat Facebook The Spice Lady, dekat Insta also The Spice Lady. Okay, sekarang nak sediakan lagi satu telur untuk celur ayam juga dengan tepung. Yang dalam ni tadi 2 biji telur. Pakai 2 biji telur campur dengan tepung jagung, tepung gandum 1 sudu ya. Lupa pula nak on video. Sorry. Okey, kacau ya. Kacau rata. Takkan nak on lah video tapi terlupa. Sekarang masa saya celup kat sini kat telur yang tadi. Lepas tu ni tepung kan. Okey, celup macam ni eh. Pastikan dia cover betul-betul lah. Okay, lepas tu kita proses menggoreng. Tu goreng ya. Tu
gunakan api yang sederhana. Sebab kita nak ayam tu masak betul-betul ya. So saya akan goreng dua lah. Tempat lagi. Tengok crunchy kan? Balikkan guna api yang slow ya. Satu side dalam 4 ke 5 minit ya. Sebab ni dah ada ayam dia cepat masak tau. Okey, sudah masak. Nanti sis nak angkat ya. Kalau ada tomato ke, salad ke, boleh taruh ya. Dah siap. Boleh dimakan. Tengok dia crunchy.